Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Bersama aku Hafiz dari Tech. Kali ni aku nak buat video tutorial. Aku nak tunjuk kat korang macam mana nak tukar hard disk dalam Mac Mini Mac Mini kepada hard disk baru jenis SSD. So Mac Mini yang aku ada ni jenis lama, model tahun 2014. So korang bayangkanlah, 2014 sekarang dah 2020. So untuk running OS Mac OS yang baru ni, Catalina, memang sangat slow lah. So solusi terbaik adalah kita upgrade kepada SSD drive untuk menggantikan hard disk jenis mechanical yang lama yang ada dalam Mac Mini ni. Ada beberapa cara untuk install Mac OS kepada SSD drive yang baru ni. Korang boleh guna USB bootable drive macam aku biasa buat untuk Windows. Yang ni korang install Mac OS yang baru ke dalam pen drive ni. So nanti bila korang tukar hard disk, korang cucuk pen drive ni. So install melalui cara macam tu lah. Tapi tu leceh. Cara yang aku tunjuk korang ni yang lebih mudah, lebih senang adalah dengan cara cloning. Clone hard disk ni maksudnya kita copy data-data yang lama yang asal dalam hard disk asal ni, kita copy ke hard disk baru. So nanti bila tukar boleh terus guna. So lebih mudah, lebih cepat. Kaedah ni sesuai lah untuk korang yang banyak kerja data-data dalam hard disk lama korang ni. So korang malas nak backup, nak format, banyak kerja kan. So cara yang terbaik, yang terpantas adalah dengan cara cloning. So apa yang korang perlukan untuk upgrade hard disk dan juga cloning ni adalah, of course kita perlukan sebuah Mac. In case aku ni aku gunakan Mac Mini yang aku nak upgrade ni lah. Dan juga hard disk baru, aku recommend korang dapatkan jenis SSD. Dan juga korang perlukan USB external case untuk kita buat cloning nanti. So jangan buang masa, jom kita buat cloning dulu. Okay, mula-mula sekali pasangkan SSD drive korang ke dalam USB external case dan connect ke Mac. Okay, bila dah masuk ke desktop, kita akan dapat satu error yang beritahu SSD drive kita ni tak boleh baca. Okay, ini sebab dia SSD drive tu dia adalah format asal adalah untuk Windows. So Mac tak kenal. So kita kena format dulu dalam format yang Mac kenal. So ignore dulu error message ni. Okay, untuk format kita akan guna disk utility apps yang ada dalam setiap Mac. Select SSD drive kita dan klik erase. Okay, masukkan nama, tak kisah nama korang yang korang nak masukkan, tak jadi masalah. Untuk format pilih APFS. Ini format yang Mac recognize lah. Dan scheme biarkan GUID partition map. Okay, erase. Tak lama pun. Okey, bila dah done, so sekarang SSD drive kita yang baru install ni Mac dah recognize. So kita boleh proceed dengan untuk cloning. Okey, tutup disk utility. Okey, untuk buat cloning aku akan gunakan satu software apps daripada Save Apple Dollars. Korang boleh search dekat Safari, cari Carbon Copy Cloner. Okay, download version yang latest.
Macam aku download version 4 untuk OS 10 Mountain Lion Annual. Okay, download. Once download dah siap, install macam biasa. Okay, aku dah install dalam Mac ni, so aku tak buat sekali lagi lah. Okay, boleh close Safari. Okay, once dah install, run Carbon Copy Cloner. Okay, software ni dia sebenarnya kena bayar, tapi dia bagi free trial untuk tempoh 1 bulan dengan full functionality, so cukup lah untuk tujuan cloning kita ni. So klik trial. Okay, once dah masuk ke Carbon Copy Cloner, ada few thing yang korang kena set. Pertamanya adalah source drive dan juga destination drive. Destination ni adalah SSD kita yang baru, dan source adalah disk asal yang ada Mac OS dalam tu, disk asal Mac korang. Ok, one dah set dua-dua tu, lain tak perlu usik. Tekan button clone dan install additional tools yang diperlukan, dan juga few security permission yang korang kena set. Cuma ikut instruction yang dibagi tu. Ok, once dah settle dengan permission, baru dia akan proceed dengan cloning process. Ok, cloning process ni akan ambil masa agak lama, bergantung kepada kapasiti hard disk asal korang dan juga data-data dalam tu. Lagi banyak data, lagi lama lah. So in case aku ni dalam 100 GB lebih, aku expect dalam sejam ke 2 jam macam tu. So biarkan dia running, tak perlu usik, tak perlu guna Mac korang. Biar dan tunggu hingga selesai. Ok, aku cepatkan video ni sehingga selesai. Ok, once dah selesai, dia akan beritahu successfully. Klik ok, dan boleh tutup lah Carbon Copy Cloner. Ok, kita ada cara untuk test kita punya cloning ni berjaya tak. Kita cuba boot Mac daripada SSD drive yang kita dah clone ni. Ok, cara dia restart Mac. Ok, restart. Ok, masa boot proses, jangan lupa tekan dan hold button option, dan dia akan keluar screen untuk select drive mana kau nak boot. Ok, kita cuba boot. Kita select drive yang SSD. So kalau proses korang ni berjaya, korang akan boleh boot daripada SSD drive korang ni tanpa ada masalah lah. Ok, once dah berjaya, shutdown. Kita akan pergi ke step seterusnya, iaitu untuk buka Mac dan gantikan hard disk lama dengan SSD yang baru. Ok, untuk buka
yang cover dia. So hati-hati congkel SATA connector ni.
Okey, setelah ini habis, untuk masukkan balik ni, kau kena tengok. Okey, dah pun siap. Okey, balikkan. Okey, siap dan ready untuk on power. Okey guys, alhamdulillah kita dah sukses buat tukar hard disk Mac Mini model 2014 ni kepada SSD yang baru. Kita dah sukses untuk cloning dan juga kita dah sukses untuk buka Mac Mini dan swap hard disk. Walaupun proses untuk buka hard disk tu agak complicated sikit, tapi aku confident korang boleh buat sendiri. Sekarang ni Mac Mini ni dah perform jauh lebih baik daripada yang lama. Nak start pun laju dan juga untuk browsing Safari pun jauh lebih laju lah. Okay, sukses. Jangan lupa untuk subscribe channel aku. InsyaAllah aku akan bawakan lebih banyak video-video tutorial berkaitan komputer dan juga gadget-gadget terkini. Okay guys, sampai berjumpa di video akan datang. Salam.